Macam mana dengan C57 ni? Ia adalah kereta api wap untuk orang-orang perempuan. Cantiknya. Ia lawak macam betul lah. Papa belikannya untuk saya semalam. Ini hadiah untuk jadi awak ke? Tidak, biasa aja. Hadiah biasa awak kata? Jangan awak terkejut pula. Papa saya adalah pengarah urusan sebuah syarikat. Hadiah begini bagi keluarga saya biasa saja. Itu cuma barang mainan saja. Saya pernah naik kereta api di limus satu yang betul-betul. Awak tahu tak? Bohong! Saya tak bohong. Gambar semasa saya dalam kereta api pun ada. Saya akan tunjuk pada awak. Oh, kalau begitu bawa kemari tunjuk kepada saya. Jadi awak nak minta saya naikkan awak di 51 yang betul? Tolonglah saya dan Raymond cuma sekali ni aja. Tujuan saya cuma nak ajar seni yang sombong tu lah. Saya faham perasaan awak. Awak mengalah sajalah. Awak tahu di 51 yang awak masukkan tu dah tak digunakan lagi sejak dari awak masuk tadika lagi. Awak tahu tak tu, Nobita? Jadi sekarang mana-mana pun tak digunakan lagi? Percayalah. Awak ni pelik betul lah, Nobita. Berjanji nak tunjuk yang bukan-bukan dengan orang pula. Tolonglah Doraemon, cuba awak saja menolong saya. Saya tolong pun susah. Dengan masa-masa bukan kesenang untuk kembali ke masa silam. Tolonglah saya Doraemon. Sebenarnya saya tak nak gunakan untuk tujuan yang bukan-bukan. Tetapi oleh sebab awak minta tolong, terpaksalah. Terima kasih ya Doraemon. Kereta api ni bukannya kereta api untuk mainan kanak-kanak tau. Janganlah macam tu, tumpangkan saya. Tak boleh. Tapi kalau awak nak naik juga, belilah tiket dan naik kereta api penumpang. Saya tak mahu naik kereta api penumpang. Undang-undang kereta api ni cuma pemandu saja yang boleh menaikinya. Tapi saya cuma nak ambil gambar dan tanya saja pakcik. Tak boleh. Doraemon, kalau pergi stesen lain boleh tak saya naik? Itu saya tak tahu. Awak mengalah ke? Tidak. Saya tetap takkan mengalah. Saya takkan minta maaf dengan Sonio. Nantilah saya jumpa dia. Apa, belum sampai lagi ke? Sebentar lagi sampailah. Sebentar lagi? Apa tu? Teruknya. Kalau macam ni tentu kereta api tu tak boleh lalu. Itu mesti di 51. Apa nak buat? Kipas angin! Jangan takut. Saya akan menghalangnya dengan kuasa kipas angin, Nenek. Kipas angin itu tak memberi kesan. Awak bodoh lagi ke? Kami nak bagi tahu di depan sana ada tanah runtuh lah, pakcik. Tanah runtuh? Jangan cuba nak bohong sebab awak nak naik kereta api ni kan? Betul, pakcik. Mari tengok. Mari. Mari pergi tengok. Baiklah. Saya akan pastikannya. Di sinilah. Teruknya. Betul tak saya cakap tadi? Maafkan, pakcik. Kerana pakcik sangka awak berbohong sebab nak naik kereta api ni tadi. Maafkan pakcik, ya? Tak apalah. Asalkan di 51 tak apa-apa kan, Doraemon? Di atas jasa awak berdua, Doraemon dan Nobita, saya benarkan awak berdua menjadi pemandu kereta api di 51 ini selama sehari. Betul kan? Dengan ini saya tak akan dibodohkan oleh Sonia nanti. Baiklah, pemandu. Saya ucapkan selamat bertugas. Honda 51 tu.
Betul. Saya masih ingat lagi semuanya. Baik saya pergi mengajar Sonia sombong tu. Doraemon, di mana surat khabar? Ah, saya dah lupalah. Ah, jangan takut. Saya cuma bergurau saja. Mana-mana? Awak masih lagi kata saya bohong? Menyesalnya saya. Rupa-rupanya betul lah. Betul lah, Nobita. Sok khabar tu? Kenapa dengan sok khabar ni, ha? Tarikh keluarannya ialah pada tahun 1958. Apa? Keluaran tahun 1958? Ha? Betul lah. Ini surat khabar semasa kita sebelum dilahirkan lagi lah. Hei, Nobita. Awak bohong kami, ya? Teruknya betul lah awak ni. Pecah kepala saya. Doraemon,